إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ اللَّهُمَّ صَلِّ وَسَلِّمْ وَبَارِكْ عَلَى نَبِيِّنَا وَحَبِيبِنَا الْمُصْطَفَى مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وعلى آله وصحبه ومن تابعهم بإحسان الى يوم الدين اما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. حياكم الله جميعا أيها الإخوة الفضلاء وطبطم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلة وأسأل الله الكريم جل وعلا الذي جمعنا في هذا البيت الطيب المبارك أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة وإمام النبيين في جنته ودار مقامته إنه ولي ذلك ومولاه حاضرين سدن أهل جمعة يندك سهي الله سبحانه وتعالى سكاليا الحمد لله Bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga membaharuilah lah ketakwaan kita kepadanya. Dengan tidak beberapa hari lagi kita akan menerima bulan yang akan membina ketakwaan kepada kita iaitu bulan Ramadan al-Mubarak. Kerana bulan Ramadan adalah bulan yang Allah Taala memfardukan puasa kepada kita sebagai amalan asasi kangan lak yang kita kena tunaikan pada bulan Ramadan ataupun dipanggilkan kata dia adalah rukun Islam yang ketiga selepas daripada eh, semaya kita lima waktu hari yang kita tunaikan maka puasa pada bulan Ramadan adalah fardu wajib di, wajib kita ditunaikan seperti mana Allah subhanahu wa ta'ala firman di dalam Al-Quran Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun Dan juga natijah ataupun kesah Polap yang kita, yang kita nak dan juga perlu daripada ibadat suyam kita pada bulan Ramadan untuk kita sama-sama jadi hamba Allah Taala yang penuh bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. La'allakum tattaqun mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin ahli Jumaat yang dikasihi sekalian. Tidak beberapa hari lagi yang kita akan terima bulan Ramadan. Soalannya bagaimana kita nak menerima ataupun bagaimana cara mana yang kita nak ton rap yang mana Ramadan seolah kata dia sebagai tetamu ataupun khat kepada kita. Jadi setiap kali pihak khat tetamu yang mari ziarah kita, eh, kita akan sedia. Kita akan cari jalan nak terima balas mana, sama juga dengan bulan Ramadan. Bahkan kita kena lebih daripada eh, cara mana lagi dalam dunia ini yang kita menerima tetamu. Di dalam khutbah pada hari ini, saya Sudin nak sapaan kepada hadirin semua lima syarat ataupun lima perkara yang kita sama-sama buat belum kita nak menerimakan bulan Ramadan. Yang pertama sekali sesama kita memuji dan juga bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana semakin hari semakin dekat kita nak sapa kepada bulan Ramadan. Bahkan sebelum daripada hari ini kita dah dengar berita berapa banyak daripada saudara kita yang telah ambil nyawa oleh Allah Subhanahu Wa Taala telah meninggal dunia ataupun kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ingatlah bahawa sah, hidup kita yang kita duk harap-harap nak sapa kepada bulan Ramadan seperti mana kita telah berdoa Allahumma ballighna Ramadan Allahumma ballighna Ramadan hidup kita yang akan sapa kepada bulan Ramadan adalah taufik daripada Allah Subhanahu wa taala bukan setiap orang yang akan sapa kepada bulan Ramadan tetapi orang yang akan sapa dan juga beramal soleh pada bulan Ramadan adalah mereka yang diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebab itu kita tak boleh nak berhenti lagi dalam nak bersyukur kepada Allah Ta'ala. Dan juga yang paling penting lagi kita kena tunjuk. Perasaan gembira yang mana Ramadan akan datang kepada kita. Ini adalah perasaan bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan perasaan orang yang apabila Ramadan nak masuk dekat. Rasa rasa kriak. Eh, rasa duka cita. Dengan sebab Ramadan nak mari mana kena puasa pula. Eh mana kena kena letih kena penat pula. Semal hari kena puasa. Semal le kena maya qiyam ataupun tarawih. Eh mereka akan create mereka akan duka cita dengan datangnya bulan Ramadan. Tetapi bagi orang yang dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala mereka akan gembira. Bagaimana mereka tak gembira kerana bulan Ramadan adalah bulan yang Allah Subhanahu wa taala buka pintu-pintu syurga. Bagaimana mereka tak gembira Dan juga sama juga kadang-kadang orang yang dia buat dosa banyak Sebelah bulan Penuh dengan maksiat, penuh dengan dosa, penuh dengan kesalahan Kadang-kadang mereka gembira juga dengan datangnya bulan Ramadan dengan dengan sebab apakah mereka tak da, tak gembira dengan datangnya bulan Ramadan kerana bulan Ramadan adalah bulan yang Allah Taala telah tutupkan pintu-pintu neraka. Orang yang dia buat dosa dia khabar kata akibat balasan akhir sekali bagi yang mereka buat dosa terhadap Allah Taala adalah neraka kalaulah dia tak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan sebab itu mereka sangat gembira. Dia sangat gembira dengan tutupnya pintu neraka. Kalaulah boleh tutup selama setahun sepanjang setahun dua belas bulan pun mereka akan akan nak untuk ditutupkan pintu-pintu pintu-pintu eh, neraka. Dan juga bagaimana orang yang dia berakal Eh, tidak gembira dengan datangnya bulan Ramadan kerana bulan Ramadan adalah bulan yang Allah Taala tamakkan syaitan. Bi waqtin yughallu fihi syayatin adalah masa yang Allah Taala tamak syaitan. Orang yang cedik, orang yang berakal dia akan rebut pada bulan Ramadan ini untuk untuk sedia ataupun buatkan amal yang soleh ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada masa mana yang nak sama dengan bulan Ramadan. Masa yang iman kita penuh. Masa yang wet lambiah ke ada air. Ah yang kita pergi kepada melalui kita lalu depan masjid itu pun sedang-sedang ada beribadat kepada Allah. Duk maya tarawah. Pergi kepada masjid ini pun berbuka puasa. Pakat-pakat beribadat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan sebab itu cara yang pertama sekali masih kita bersyukur dan juga selalu berdoa lagi. Eh, dan juga rasa gembira dengan akan datangnya bulan Ramadhan. Cara yang keduanya berdoa. Berdoa untuk Allah Ta'ala sapakan kepada bulan Ramadhan. Allahumma balirna Ramadhan. Dan juga di antara doa juga yang kita kena berdoa kepada Allah Ta'ala iaitu. Minta pertolongan kepada Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala tolong kita untuk kita mengamalkan, menunaikan amal salih pada bulan Ramadhan ini. Allahumma inna fihi ala siyam walqiyam wa ma tuhibbu min sairil aman ya allah tolonglah kami bantulah kami wifaq kami boleh siam, berpuasa qiyam dan juga bertarawih pada bulan ramadan dan juga bantulah kami wifaq kami suka buat amalan-amalan yang baik pada bulan ramadan ini dan juga di antara doa yang kita kena doa semenjak pada hari ini saat ini juga yaitu kita minta doa kepada Allah Taala ya ta Allah Taala terimakan amalan-amalan kita Allahumma ja'alna minal mutaqabbilin Allahumma ja'alna minal mutaqabbilin wa khtim lana bil 'itqi minan niran dan juga minta doa Allah Taala ta kita salah satu orang yang dapat kebebasan selamat daripada api neraka ini adalah cara yang kedua cara yang ketiganya segera kita meninggal berbuat teh ataupun perkara yang kita telah buat adalah kesalahan ataupun dosa-dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selalu bertaubat. Gunalah bulan Ramadhan pada tahun ini dengan catatan yang baru semut bantuk yang baru. Kerana kalaulah kita tak mula hidup yang baru, cara hidup yang baru semenjak bulan Ramadhan, kita tidak ada harap untuk kita nak eh, Mulai pada bulan yang lain selain daripada bulan Ramadhan. Bulan Ramadhan adalah bulan yang Allah Taala akan bui rahmat kepada kita. Bulan Ramadhan adalah bulan yang Allah Ta'ala akan beri maghfirah keampunan kepada kita. Bulan Ramadhan adalah bulan yang akan membebaskan kita daripada api neraka. Dengan sebab itu, segeralah kita gunalah bulan Ramadhan ini untuk jadi maidan ataupun masa untuk kita bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seperti suara yang menyerukan daripada Allah Ta'ala, Wa tubu ilallahi, taw, ilallahi jami'an, ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Bertaubatlah kamu kepada Allah Ta'ala. Hai sekalian orang yang beriman. Mudah-mudahan kamu akan berjaya. Jangan kita putus asa. Eh, jangan kita putus asa. Putus semangat untuk kita nak bertaubat kepada Allah Ta'ala. Walaupun kita kita kira, kita rasanya dosa kesalahan kita banyak. Tapi ingatlah bahawa so, keampunan Allah Ta'ala tu lebih banyak, lebih besar daripada dosa-dosa yang kita buat di dalam dunia ni lagi. Kalaulah orang yang biasa bunuh orang satu orang, Allah Taala biasa menerimakan taubat dia, apakah dosa-dosa yang sedikit daripada kita? Allah Subhanahu Wa Taala akan menerima taubat kita insya-Allah. Cara yang keempatnya letakkan cara hidup. Wang pen dalam bulan Ramadan ini ni kita nak tak plan balah mana. Kalaulah orang yang dia buat menega dia ada pen dia nak nego balah mana untuk nak dapat laba, sama juga kita pada bulan Ramadan 30 hari kita ada pen balah mana untuk nak beribadat untuk nak menghidupkan sebulan bulan Ramadan untuk kita nak dapat pauma yang paling tinggi sekali iaitu syurga Allah Taala kita kena letak juga. Kerana satu kali Al Imam Ahmad bin Hanbal dia biasa sebut kepada anak dia yang namanya Abdullah ya Abdullah inwi khairan niatlah kamu yang baik Eh, niatlah nak buat amalan yang baik Kita letak pen Untuk kita nak hidup pada bulan Ramadan. Kita nak baca Quran banyak mana Kita nak main sunat banyak mana Kita nak main tarawih banyak mana Kita nak sedekah banyak mana Pada bulan Ramadan kita letak pen Untuk kita nak bagi Kalau sedekah kita nak bagi Duit gaji yang kita akan dapat tu Banyak mana kita letak pen Kita seolah-olah kata kita sedang-sedang Niat nak buat baik pada bulan Ramadhan Yang akan datang dah Walaupun pada bulan Ramadhan yang akan datang kita tidak ada peluang. Kalau eh? mai mi okan nak boleh amal dengan amalan yang kita tak pan itu seolah-olah kita kita buat amalan itu dah seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kata a'malu binniyat. Sesungguhnya amalan itu duduk di niat kita. Wa innamal imrin ma dan juga setiap orang akan dapat balasan seperti mana dia seperti mana dia kepada niat kepada Allah Subhanahu wa taala cara yang kelimanya kita pasti kena mempelajari contoh daripada contoh orang yang telah berjaya yang telah dipujikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana mereka hidup pada bulan Ramadan khususnya nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kita nak berjaya dalam nak beribadat kepada Allah Taala kita pasti kena tengok kata nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hidup pada bulan Ramadan balah mana Nabi SAW ajar sahabat dia pada bulan Ramadan balas mana? Untuk kita nak beraman wisupa dengan mereka dan juga ditentu kita untuk jadi ahli syurga seperti mereka juga. Mereka puasa pada bulan Ramadan balas mana? Mereka semaya tarawih pada bulan Ramadan balas mana? Mereka membacakan Al-Quran balas mana pada bulan Ramadan? Kita tak Rakyat untuk nak kita supa dengan Nabi 100% Nak wik supa dengan Abu Bakar Nak wik dengan sahabat 100% Tak Tetapi yang kita menggalakkan Untuk kita nak tiru orang-orang yang berjuru Untuk kita nak lian bab Kunci di Fatashabbahu illam takunu mislahum fa inna tashabbaha bil kiram falahu kita tiru orang juh tu tu kita tak tak serupa dengan dia 100% juga tapi Sekadar kita tiru dia itu tu, kadang-kadang kita telah berjaya dah untuk kita nak tiru amalan yang baik daripada orang yang jujur. Khususnya Nabi dan juga para-para sahabat Ridwanullahi alaihim jami'an. Hadirin ahli Jum'an yang dikasih sekalian. Ini hanya lima perkara untuk kita nak sedia. Bagaimana kita nak menerimakan pada bulan Ramadan ini. Walaupun boleh jadi Allah Ta'ala takdir kita tak sapa kepada bulan Ramadan. Tetapi dengan niat kita pada awal, pada saat ini. insya Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan wi kanjaran kepada kita, pahala kepada kita seperti mana kita niat nak buat baik pada bulan Ramadan yang akan datang. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas sami'un 'alim. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد هدرين اهل الجمعه الكرام Jadi kita kena letak goal kita Pauman kita pada dalam bulan Ramadan Khususnya kita pasti kena dapat keampunan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Saya sendiri dan juga hadirin semua kita. Semua adalah anak cucu ada yang punya kesalahan dan juga dosa-dosa yang banyak. Tidak ada sesiapa pun yang maksum. Tidak ada salahai, tidak ada dosa, tidak. Kita semua ada dosa dan juga pauma yang paling penting sekali bagaimana kita nak dapat al-maghfirah keampunan kan kan dairab apa ya tocak Allah Subhanahu wa taala kalaulah kita hidup pada bulan Ramadan kita dapat taufik daripada Allah Taala dapat hidup pada bulan Ramadan selama 30 hari tetapi akhir sekali kita keluar daripada bulan Ramadan dengan tidak ada walaupun satu dosa diampunkan oleh Allah Taala ini adalah benar yang sangat duka cita sekali Seolah-olah kata kita sebagai seperti tikus yang jatuh dalam guni berah. Tapi akhir sekali tikus itu keluar daripada guni berah itu tak boleh nak kecak rasa berah sikit habuk. Ah Ataupun sumuk yang jatuh dalam catung saka tapi keluar daripada catung saka itu tidak dapat rasa emanis sikit habuk ah daripada saka itu. Sama juga dengan kita kalau kita hidup pada bulan Ramadan 30 hari. Tapi akhir sekali kita keluar daripada Ramadan kita jumpa bahawa Allah Ta'ala tak ampun sedikit pun daripada dosa-dosa kita. Ini adalah orang yang sangat duka syurta sekali. Kerana bagaimana kalaulah kita tak diampunkan oleh Allah Ta'ala, bagaimana kita nak masukkan syurga Allah Ta'ala pada hari kiamat nanti. Habis itu kita kena cari jalan. Kena letakkan paumai, eh, bala mana kita nak mendapatkan al maghfirah daripada Allah Ta'ala sebanyak-banyak sekali mungkin eh, untuk kita dapat garanti kita boleh masuk syurga Allah Ta'ala pada hari kiamat nanti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وأثمان وعلي وأن سائر الصحابة أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم ارفع عن البلاء والوباء اللهم ارفع عن البلاء والوباء اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الاسقام ومن فيروس كورونا يا ارحم الراحمين. اللهم اللهم اصلح احوالنا واحوال المسلمين. اللهم اصلح شبابنا وفتياتنا الى صراطك المستقيم. ربنا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعذكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون أقيم الصلاه